Do you get that reference? Of course. Yeah, good. Like the wavelength lah. Kau. Eh, ni warna kuning. Apa wavelength? Hijau. Merah, kuning, hijau. Wow. Kenapa? Tukar color. Itu kan. Oh my god. Itu kan tukar metal kan dia. Mana lagi? Mana ada? Mana lagi? Ada besi. Macam nak welding? Yelah, dia burnt metal. Kalau dia burnt metal, masa weh lah. Ada mercun yang roket lah. Sekejap. Yang roket dia. Ada? Yeah. Suri Amy. Atas ni, Pak. Atas. Set. Bang, tepi, Bang. You're my grounded. Martin, you're my grounded. Bang, bukan dua. I need this. Bang, tepi. You're my grounded. I need this. For tomorrow. Dari pop-pop lah. Tak boleh lah. Roda, come here, Roda. I'm not. Dah cantik. Ha, dah situ. Jangan pijak. Masalah. Adik. Siapa balik? Tak kena. Korang pasang aku punya lah lama je. Biasalah. Oh, korang tak ikatkan together. Korang just touch it together. Tak ikat. Acik pegang lah, Acik. Oh, nak Acik mati ke? Apa tu? Fasten all of them. Sini. Come on. Okay, dah start. Okay. Dah start. Tak ada lagi. Satu je. Boom. Ya, tak ada lah. Jadi janganlah rumah orang lah. Siapa yang taruh? The engineer of the house. Fail!